Welcome Solid Horizon, Mr. James, MD of Solid Horizon, Mr. Ham, Tiffany . Dan hari ini merupakan hari bersejarah untuk pihak CLAP bersama-sama dengan Solid Horizon untuk menandatangani satu memorandum persefahaman bagi membantu industri pembinaan khususnya Akta 446, iaitu Akta Penempatan Pekerja Tempatan. Today a very special day for Solid Horizon. Representing the companies hereby thanks CLAP to do this MOU, and we are here to basically do a signing of a memorandum of understanding.